Majlis Lawat Empat Daerah sempena sambutan Isra Mi'raj tahun 1436 Hijrah, anjuran Kelab Khidmat dan Qasidah Pusat Belia iaitu Khidmat telah diadakan baru-baru ini di Pusat Belia Daerah Belait. Objektif Majlis Lawat Empat Daerah ini adalah bagi mengenalkan dan menanamkan rasa rindu, cinta dan kasih sayang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah pada diri individu daripada peristiwa perjalanan Isra dan Mi'raj ini yang banyak kemanfaatan berupa pengajaran dan iktibar. Kira-kira 100 orang telah hadir ke majlis yang diadakan di daerah Belait, terdiri daripada penuntut-penuntut di beberapa buah sekolah menengah di daerah ini seperti Maktab Kejuruteraan Jeffrey Bolkiah, ahli-ahli dan sukarelawan-sukarelawan Persatuan-Persatuan Belia Daerah Belait dan orang ramai. Majlis yang membawa tema Belia Brunei Berselawat itu telah dimulakan dengan solat isyak berjemaah dan diteruskan dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat. Dalam ucapan alu-aluan, Pengerusi Khidmat Yang Mulia Awang Muhammad Khairullah bin Mustafa telah merujuk kepada titah kebawahduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada sambutan Isra dan Mi'raj 1436 Hijriah pada 16 hari bulan Mei 2015 di Pusat Persidangan Antarabangsa mengenai perintah melaksanakan solat lima waktu dan seterusnya memaklumkan disebabkan oleh begitu kasih dan sayang Baginda mengenai umat Baginda, Rasulullah telah berulang alik menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dan memohon agar perintah solat pada asalnya sebanyak 50 waktu dikurangkan menjadi hanya 5 waktu sehari semalam semata-mata untuk umat yang dikasihi Baginda. Dengan adanya majlis yang penuh keberkatan tersebut, bukan hanya untuk menimbulkan rasa kerinduan, kecintaan kepada kekasih Allah Rasulullah, tetapi juga untuk menyemai sentuhan hati dengan penuh perasaan kasih sayang yang teramat dalamnya serta memekarkan setiap bibit benih kasih sayang itu untuk membesarkan Rasulullah dengan berselawat kepada Baginda. Rasulullah merupakan makhluk yang paling dicintai Allah Subhanahu Wa Taala dan telah menjadikan Baginda Rasulullah sebagai pendamping yakni khalil. Allah Subhanahu Wa Taala juga memuji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan pujian yang tidak pernah diberikan kepada hamba-Nya yang lain. Oleh itu, mencintai Nabi Muhammad juga termasuk dalam kesempurnaan mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Cinta kepada orang yang dicintainya bererti mencintai Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mencintai hamba yang mencintainya melainkan orang itu juga cinta kepada Rasulnya dan mengikuti ajaran Baginda.